Assalamualaikum. Pemain sayap JDT, Musa CDB, baru saja diumumkan sebagai import terbaru pasukan itu. Pemain yang berusia 27 tahun itu dimaklumkan merupakan pemain kelahiran Mali yang membesar di Spanyol. Bermain di posisi sayap kanan, beliau berjaya memanfaatkan sebaiknya kelebihan kaki kiri miliknya. Memiliki ketinggian 1.7 meter, kepantasan larian CDB ini juga dilihat sebagai aset terbaik yang ada pada pemain itu. Menurut sumber daripada laman web transfermarkt.com, nilai Musa CDB berada pada tanah harga 300 euro iaitu bersamaan 1.4 juta. Pemain ini dilihat sering bertukar-tukar klub setiap tahun. Beliau memulakan kerjaya profesionalnya di klub SD Almazan sebelum menyertai CD Ebro pada 2014. Pada 2015, beliau menyertai pasukan CF Epila. Tahun berikutnya, CDB bermain di pasukan Ben Ferry sebelum pada 2018, beliau menyertai 3 klub pada tahun tersebut iaitu UD Ibiza, CD Guadalajara, Algeciras CF. Pada 2019, CDB menyertai klub El Gostera. Setahun selepas itu, beliau ke FC Andorra secara percuma. Pada Januari 2021, beliau ke Ponferradina dan pada Jun tahun lalu dipinjamkan ke Cordoba CF. Pasukan terakhirnya sebelum beliau berhijrah ke JDT ialah UE Costa Brava. Beliau memilih untuk memendekkan tempoh pinjaman di sana seterusnya menamatkan kontrak bersama Ponferradina sebelum memilih JDT sebagai destinasi pilihan. Khidmat pemain sayap berpengalaman ini pasti akan ditagih Benjamin Mora sebaik mungkin untuk musim ini. Aksi menakjubkan Musa CDB pastinya akan dinanti seluruh peminat bola sepak tempatan.